Kita masak di sini tadi. Masak banyak, masak dalam minyak yang banyak. Tapi kita kena masak betul-betul lah, bagi dia masak betul-betul. Agak lama lah, agak dalam minyak yang banyak. Kacau lah ya, sebab takut hangat. Jadi cili mesin banyak, ikutlah seberapa banyak yang disukai. Kalau banyak tidak apa, sebab masakan ni memang sambal saja. Kita masukkan bawang besar yang dipotong bulat, potong cepat-cepat. Dan dalamnya ada cili padi. Cili padi sekali dengan tangkai ya. Jangan dibuang tangkai, tempat takut pedas kan. Okey, ada garam, ada gula. Lepas tu asam ketir. Gula sikit saja. Jadi gula-gula banyak ni manis kan. Kalau manis tu dia hilang rasa padi ni. Masak tadi ni saya tak tambah air ya. Kalau kata suka kuah banyak, boleh tambahlah air. Ini asam ketir. Dia bila bawang dah laju, kita masukkan tadi. Ini saya guna tadi ayam brand. Masukkan daging tu kita tak boleh kacau kuat-kuat lah, sebab takut dia hancur kan. Sebab tu cili, gula, garam tadi kita masukkan awal tu, sebab nanti kan bila kita kacau-kacau tu kan kalau pecah hancur ke daging kan, sebab tu masukkan awal. Nanti bila dah masak siap lah. Saya tak guna air asam jawa sebab tak mau kuah lebih banyak, nak kuah sikit saja. Jadi kita guna asam ketir. Okey, dah masak dah. Jadi jangka masa untuk masak saat ini ialah sekitar dalam 20 minit. Sekitar 15-20 minit. Nanti bila saji ni sejuk, kuah dia akan jadi pekat. Okey, terima kasih. Okey, dah masak dah. Jadi jangka masa untuk masak saji ni ialah sekitar dalam 20 minit. Sekitar 15-20 minit. Nanti bila saji ni sejuk, kuah dia akan jadi pekat. Okey, terima kasih.